Oleh kerana BAS dan UMNO sudah ada piagam ya untuk mendaftarkan mufakat nasional. Saya fikir ini akan menjadi keutamaan ya. Dan saya tidak pasti apakah PN akan didaftarkan ataupun tidak ya. Sebab keutamaan PAS dan UMNO ialah mufakat nasional. Justru kerana itu kita mesti melihat dalam konteks yang lebih luas iaitu apa sebenarnya kelebihan kalau sekiranya PN didaftarkan ya. Apakah UMNO akan terikat sebab dia melibatkan banyak perkara termasuk dalam soal pembahagian kerusi dan sebagainya ya, dalam soal pelantikan Perdana Menteri. Jadi kesemua ini berkaitan. Jadi sebab itu pada saya memang tepat apa yang dikatakan oleh beberapa pemimpin dalam UMNO sendiri, kita jangan terburu-buru dan yang paling penting ialah merujuk kepada pandangan daripada akar umbi.